Sini. Dia nanti. Oh, recorded. Recorded nanti tu. Okti Nur Rozi. Ya, yeah, live bike Ustaz. Baju. Labis. Libas. Ah, libas. Labis. Okay. Tunggu tanya, tunggu jawab. Tunggu tanya, tunggu jawab. Libas. Aina libas, okey. Aina, Rozi kena tanya. Aina libas, aina libasuki. Libas di pi bukan almari. Macam mana? Si almari. Ah, pi almari. Bagaimana? Kaifa. Kaifa libasi? Kaifa libasuki? Kaifa libasuki bagaimana? Basah? Okay, baju saya cantik. Oh, libasi jamil. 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 Kalau basah kan muballal. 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 Ah, muballal. Basah. Naam. Ukhti Musta'inah. Aha. Kereta. Sayyara. Aina. Di mana kereta? Aina sayyaratuki? Sayyarati fil bait. Bagaimana? Kaifa sayyaratuki? Sayyaratuki. Sayyarati. Sayyarati. Sayyarati jadidah. Jadidah. Ukhti Sarimah. Aha. Makanan. Aina ta'amuki? Ustaz, betul kan? Ta'ami fi mat'am. Kaifa ta'amuki? Ta'ami laziz. Laziz. Sahih. Ukhti Kalsu. Aha. Kerja. Na amaluki? Amali amali fi idara. Kaifa kaifa amaluki? Kaifa amaluki? Amali jayid. Jayid sahih. Ukhti Nurzia. Cermin mata. Nazara. Aina nazaratuki? Assalamualaikum Ustaz. Salam alaikum Ustaz. Nazarati fi al-haqibah. Kaifa? An nazaratuki? Nazarati jadidah. Tayyib ukhti Nur Aidah, bag. Haqibah. Aina haqibatuki? Haqibati? Di rumah. Fi baiti. Okey. Bagaimana? Kaifa haqibatuki? Haqibati jamilah. Jamilah, jamil. Ukhti Azizah, anak. Aina waladuki? Waladi fi madrasah. Kaifa waladuki? Waladi jadi. Waladi. Jahit. Nah, kalau jadi baru. Oh. Hai, boleh juga tapi takkan gitu. Sahai ukhti Arifah, ha ha. Handphone. Handphone jawal. Jawal. Okey. Okey, di mana Aina? Aina jawali. Aina jawaluk? Jawal fi haqibah. Jawaluk. Kaifa jawal? Jawal
Sagir. Sagir. Sahih? Sagir. Kalau berfungsi kan, maksudnya tak rosaklah. Boleh juga kalau nak, kita nak sebut. Okey, berfungsi. Syagal. Syagal. Masa handphone saya okey. Handphone saya berfungsi. Syagal. Syagal. Fa'al. Atau bentuk fa'al. Syagal. Maksudnya berfungsi lah. Syagal. Okey, Ukhti Nurma. Pen. Pen, kalam. Kalam. Aina kalami? Aina kalamuki? Kalami. Aina kalamuki? Kalami fi gurfati. Bagaimana? Kaifa kalamuki? Kaifa kalamuki? Kalami kalami saril. Sahih. Sahih. Saya Ukhti Rubiah. Naam Ustaz. Bilik. Aina ghurfatuki? Ghurfatu? Ghurfati. Fil akhir baiti. Rumah Ustaz. Akhir baiti. Apa kaifa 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 bilik ghurfatuki bilik kaifa ghurfatuki ghurfati jamila masyaallah. Baik, Ukhti Ruzi. Tambah lagi ya. Aina, kaifa, kam. Berapa? Kam. Aina. Kam. Kam. Baik, Ukhti Ruzi. Kunci. Miftah. Panjang, miftah. Miftah. Aina, miftahuki. Miftahuki. Miftahi. Miftahi. Atas ala. Ala. Maktab. Ya. Ala maktab. Okay. Kaifa miftahuki. Miftahi. Jamil. Jamilah. Ya, yeah, Ustaz. Jamil. Jamil. Miftah. Okay. Jamil. Kam miftahuki? Miftahi? Miftahi 10 riyal. 10 riyal, sahih. Okey, di situ kan wahid sajalah dia sebut berapa. Kalau biasa orang sebut berapa ringgit kan, dia guna juga dia sebut bikam. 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 Bikam haza. Bikam haza. Bikam haza. Tapi kalau disebut kam haza, berapa ini? Ini terus dengan makna bilangan lah. Okey. Terima kasih. Wahid. Taib Ukhti Musta'inah. Sekolah. Sekolah. Dar. Madrasah. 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 Masya Allah. Aina madrasah tuki. Madrasah tuki. Fi Subang Jaya. Kaifa madrasatuki? Madrasati kabirah. Kabirah. Kam madrasatuki? Madrasati wahidah. Wahidah. Baik. Kena wahidah. Ukhti Sarimah. Baik. Kursi. Kursi yuki. Aina kursi yuki? Kursi yi fi baiti. Kaifa kursi yuki? Kursi yi jamil. Kam kursi yuki? Kursi yi kasiran. Kasir. Kursi yi kasir. Sahih.
Naam, ukhti Kalsum. Meja. Meja apa? Maktab. Maktab. Ba. Tawil tu dia makan. Kalau tawil lah meja juga, meja panjang. Maktab ni meja empat segi atau meja apa. Aina maktabuki? Maktabi fi al-fasl. Kaifa maktabuki? Maktabi jahit. Kam maktabuki? Maktabi arba. Arba, sahih. Dengar macam mana kita nak sebutkan? Maktabuki, maktabi. Ha, tu dia injuk tu makin dah dapat dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ukhti Nurziah. Mihfazah. Mihfazah ni pensel buat lah. Ataupun pisau lah, pisau. Pisau. Sikin. Aina sikinuki. Sikini. Tajam macam ni, Ustaz? Tajam? Nanti tu, di mana tu? Di dapur. Oh, Aina. Okay. Aina sikinuki. Sikini fi al-matbah. Kaifa sikinuki. Sikini. Tajam. Okay, tajam kan? Yeah? Had. Ha, alif dal. Had. Ha pedas ya? Ha pedas. Had. Tajam. Had. Kam sikinuki. Sikini kasir. Kasir, sahih. Baik, ukhti Nur aja. Ukhti apa? Nuraida. Bila air? Hammam. Aina tamamuki? Ha. Hammam. Hammam. Aina hammamuki? Hammami fi baiti. Kaifa hammamuki? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bersih kan? Bersih. Ah, jamin bersih juga. Kalau bersih, nazif. Nazif. Kam hammamuki? Hammami walad. Wahid. Sahih. Wahid. Ukhti Azizah. Earpun ataupun headphone. Sama. Ni kan. Ini dia panggil sama. Sama. Aina samamuki? Sama, okey. Sama, okey. Aina samamuki? Sama'i. Atas paling. Ala raksi. Ala raksi. Kaifa apa tadi? Sama uki. Kaifa sama uki. Sama'i. Bagus. Jahit. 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 Kam sama uki. Sama'i Wahid. Wahid. Okey kan daripada Sami'ah tu kan, kalau Sami'ah tu saya tuan dengar. Daripada Sami'ah. Sami'ah. Sama'i. Sami'ah ya sama'u kan. Kalau sama' tu dia panggil inilah alat dengar ni. Sama'. Tengok bentuk dia apa tahu? Tengoklah bentuk dia fa'al sama'. Sama tu. Tapi waktu yang arifah.
sama. Basikal. Darajah. Darajah. Kam darajati darajati wahid wahida kita Ustaz Adham butak wahida saya ada jadi mana sahih taib ukti Nurma pokok sajarah Aina sajaratuki, sajarati, fi, okay, depan rumah. Fi imami. Tak perlu fi imam, amam saja, amam. Fi imam, baik, baik, amam al baik. Amam al baik. Kaifa tadi sajaratuki sajarati besar kabirah sajarati kabirah kam sajaratuki sajarati Wahidah. Ha, sebab dia maknakan sajarah. Yes. Baik, ukhti Nurzi. Kawan. Sadiqah. Sadiqati. Di mana? Aina? Aina sadiqat. Aina sadiqatihu. Aina sadiqatuki. Aina sadiqatuki sadiqati fi fil baiti ha fil baiti ya fil baiti okey bagaimana kaifa sadiqatuki sadiqati bi khair alhamdulillah okey berapa kam sadiqati sadiqatiki sadiqati wahidah jamil baik ukhti rubi naam sat naam bunga. Bunga saya. Bunga ke buah saya, bunga. Bunga Zahra. Zahra. Aina Zahra tuki? Zahrati fi mana boleh tu? Amamal baiti. Amamal bait. Aha, bagaimana? Kaifa zaharatuki zaharati jamilah berapa kam zaharatuki zaharati wahidah ukhti Arifah dah sudah kan Tayyib. Tak ada. Tayyib apa dah belum? Dah. Terus ketika kalau kasut. Kasut hizaun. Hizaun.
ha dal alif hamzah hizaun. Buat Ustaz tak dengar Ustaz. Hizaun. Hiza ha ha hamzah ha dal ha hamzah. Azal alif hamzah. Alif hamzah. Hizaun. Hiza. So kalau tanya kan aina hiza? Uki, hiza'i. So hiza uki hiza'i. Hiza uki hiza'i. Yang penting hiza, hiza itu adalah kasut lah. Adapun kalau selipar, kalau selipar na'l. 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 Nun ain lam. Kan yang Nabi Musa yang Allah sebutkan fakhla'na 'alai innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Bukalah siapa. Na'lun. Na'lun. Di sana ada bahasa selipar ni bahasa amiah lah. Tapi masa saya belajar tu orang duk sebut-sebut jugalah. Melekat juga perkataan tu. Ya. Iaitu ship-ship. Shimba shimba ship ship. Aina ship shibi, aina ship shibi. Masyaallah ship ship bukan jamin. So ship ship tu kan? Ship ship tu selipar juga. Sebab dia berjalan dia syak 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 gitu lah kan. Kalau terompah ada bahasa dia juga kop kop. Koba koba kop kop tu mungkin lah. Mungkin tu jenis terompah kayu kot yang kop kop gitu kan. Ini ship ship. Tapi itu bahasa barulah. Bahasa ni dia berkembang. Arab tak tahu ke kalau kat Arab. Okey, tak guna ship ship tak sah. Ah, kalau kat Mekah dia panggil syip. Mesir guna Ustaz, Mesir. Mesir. Tak tahulah. Itulah kadang-kadang dia gini, dia nanti kita cakap biasa-biasa kan, kita akan terdengar nanti khususnya Yaman, dia guna bahasa yang kita tak pernah dengar. Tapi benda tu sebenarnya simple je. Macam nak pergi mana? Kita mungkin tanya Aina Tazhab. Aina Tazhab. Tetapi orang Yaman dia akan tanya Aina Taruh. Taruh. Ha, roh ya roh. Mudhari kan kalau zahaba ya zahabu ada lagi madhi mudhari dengan makna zahaba ya zahabu juga iaitu raha ya roh. Zahaba ya zahabu zahab kan dia telah pergi dia akan pergi pemergian. Raha ya roh ruh. Ruh. Ruh jasad roh tu kan. Ruh pergi. Ruh kita tu selain daripada jasad ada roh. Ruh tu daripada perkataan pergi kerana roh kita mesti pergi. Pergi. Ruh. Sampai dia. Sebab tu di tanah di Mekah hak yang kena hambat tu roh, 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 roh. Hambatlah tu fi'il amar. Suruh dia pergi. Fi'il amar. Roh. Ruh pergi. Ha, di ibaratnya macam itulah macam maza turid, maza turid, maza tabar. Maza tabar. Itu perkataan fusaha cuma kita tak guna macam maza tafal, maza tusawi. Maza tusawi. Saya ingat dulu tu sawa yusawi ni adalah amiah rupanya dia fushah yang Allah sebut. Bal nusawi ya banana. Bahkan nanti kami akan buat balik jari jemari dia. So buat tu macam fa'ala ya fa'alu lah juga. Maza tafal, maza tusawi. Oh, saya ingat tu macam roh, aina taruh. Saya ingat tu bahasa amiah rupanya bahasa fushah. Cuma beberapa negara macam Yaman lah dia yang menggunakan perkataan-perkataan tu. So kita ada begitu mungkin Arab yang macam mana kan? Contohnya dalam Quran juga sebut Allah sebut Qaswarah. Farat min Qaswarah. Farat min Qaswarah kan? So Qaswarah tu ada dalam Quran. Zaman Nabi tu orang tak tahu apa makna Qaswarah. Jadi Arab dah. Allah guna perkataan Arab. Sehingga adalah orang tua-tua yang dulu-dulu tu dia kata, oh Qaswarah itu maknanya singa. Farat min Qaswarah. Kan Allah sebutkan. Ka'annahum humurum mustanfirah. Farat min Qaswarah. Mereka ini dengar, bila Nabi bercakap, dia lari macam keldai. Peliharaan lari. Seperti lari daripada singa. Bila Nabi bercakap tu kan, macam takut daripada singa. Jadi,
كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. So, قسورة يعني فرت من أسد. Maksud perkataan itu Allah highlight balik. Jadi dia adalah cerita bahasa ni macam tu. Tak masyhur di sini tapi masyhur di sini, tak masyhur di sini. Kiraan kita pun ada macam tu. Kiraan baca Quran kita yang yang dia tak masyhur tapi ada dalam Quran. Kita terimalah. Percakapan Arab dia jarang digunakan. Mungkin kabilah-kabilah tertentu aja yang pakai itu. Kabilah-kabilah tertentu saja. Al-an, sekarang ni kita pergi kepada fi'il madi dan mudhari'. Fi'il sekarang ni. Fi'il madi dan mudhari', masya-Allah. Baik, madi dan mudhari'. Madi dan mudhari'. Di musta'inah. Sembahyang. Solat. Okay, salla yusalli. Salla yusalli. Salla yusalli salla. Okay, saya telah sembahyang. Salla itu. Saya akan sembahyang. Salli. Salli. Sembahyang itu. As-salah. As-salah. Okay, sembahyang saya. Solati. Solati. So eh, kalau contoh kan solat itu al-fajar, usalli az-zuhur. As-salah wajibah. Solati lillahi ta'ala. Sembahyang saya kerana Allah. Maknanya macam ni. So boleh eh ada madi mudhari' masdar. Ukhti Sarimah. Aha, belajar. Belajar darasa yadrusu dirasa. Dirasa. Okay, saya telah belajar. Darastu. Saya akan belajar. Adrusu. Pembelajaran itu. Al-dirasah muhimmah. Al-dirasah muhimmah. Okey, pelajaran saya setiap hari. Darasi. Dirasati. Oh, dirasati kuliyam. Kuliyam, sahih. Dirasati kuliyam. Darasati kuliyam. Darasa yadrusu dirasa. Dirasa. Adapun kalau darasa yadrusu dars boleh juga, darsi ya, boleh juga. Eh, ya, ada dua. Ukhti Kalsum. Tidur. Selalu kena tidur. Tukar. Nama ya namu. Okey, terus. Nama ya namu. Ya namu. Now. Ya namu now. Okey, saya telah tidur. Nim tu. Saya akan tidur. Anamu. Tidur itu penting. Now. Masuk alif lam. An-naum. An-naum muhimma. Muhim. Okay, tidur saya di rumah. Naumi fi bait. Fi bait. Insyaallah. Tidur ya. Tidurlah tu. Nurzia. Makan. Makan. Akala yakulu akal. Akal. Saya telah makan. Akal tu. Saya akan makan. Akulu. Makan itu penting. Al-akal muhim. Makan saya di rumah. Akli fi al-bait. Akli fi al-bait. Sahih. Taib. Ukhti Nur Aida. Masak. Tabakho. Ya, buku. Tabakhun. Okey, tabakha ya buku tabakhun. Okey, saya telah masak. Tabakti. Eh, tabak itu. Okey, saya akan masak. Tabakhun. Ambil yang kedua, tabakha ya tabakhu. Ya tabakhu, ya tabakhu. Ya ganti alif, at buku. At buku. Okey. Masak itu penting. At tabak muhim. Masak saya ataupun masakan saya sedap.
Tabakhi. Tabakhi. Tabakhi lazim. Nah, tabakhi lazim. Okey, kata terbit ni kan mati tengah. Tabakha yatbukhu tabkhun. Oh, at-tabkhu muhim. Tabkhi lazim contohnya. Tabkhi. Hai Bukti Azizah. Dengar. Sami'a yasma'u. Sami'a yasma'u sam'un. Sam'un. Okey, saya telah dengar. Sami'tu. Saya akan dengar. Asma'u. Okey, pendengaran itu nikmat. Sam'un. Masuk alif lam. Masuk alif lam. Itu je alif lam. Asma'un nikmat. Nikmah. As-sam'u nikmah. As-sam'u nikmah. Okey, satu lagi eh. Bila dah masuk alif lam dia tak boleh tanwin lah. As-sam'u. Macam tu. As-sam'u nikmah. Okey, pendengaran saya jelas. Sami'i. Apa sah? Wadih. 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 Wadih jelas. Wadih. So kalau pendengaran itu nikmat kan? As-sam'u ni'mah. Sam'i wadih. Sam'i wadih. Itulah kalau itu tu alif lam lah. Tayyib Ukhti Nurmah. Baca. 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 Qara. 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 Qira'ah. Qira'ah. Okey, saya telah baca. Qara'tu. Saya akan baca. Aqra'u, aqra'u. Pembacaan itu penting. Al-qira'ah. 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 Okey, bacaan saya bagus. Bacaan saya bagus. Al-qira'ati. Buang alif lam. Qira'ati. Al-qira'ati. Tak ada alif lam. Qira'ati. Jayidah. Jayidah. Qira'ati jayidah. Okey, mengenai alif lam eh. Kalau dah masuk alif lam tak boleh tanwin. Satu hal. Kemudian kalau dah masuk ya macam qira'ati, Naomi tak boleh masuk alif lam pula. Sekali lagi. Kalau dah masuk alif lam tak ada tanwin. An-naum al-qira'ah. Kalau masuk ya hujung tu macam qira'ati, Naomi, amali, dia tak ada alif lam. Baik. Ukhti Nurzi. Pergi. Zahaba. Zahabu. Zahaba ya zahabu, zahab. Zahab. Okay, zahab. Saya telah pergi. Zahabtu. Saya akan pergi. Azhabu. Pemergian itu besok. Zahab. So alif lam. Az-zahab. Az-zahab gadan. Pemergian saya dengan kereta. Azhabi. Tak ada alif lam dah. Kalau masuk saya tak ada. Zahabti. Zahabi. Zahabi bi sayarah. Bi sayarah, sahih. Zahabi bi sayarah. Ukhti Nurzi. Ukhti Rozi. Kerja. Amal. Amal. Okay. Oh. Saya telah kerja. Amil tu. Saya akan kerja. Amilu. Amila ya'malu. Amalu. Okey. Pekerjaan itu penting. Al-amal muhimmah. Muhim. Muhim. Pekerjaan saya di rumah. Pekerjaan amali fi baiti. Saya Ukhti Arifah. Faham? Fahima. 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 Ya.
Ya fahamu? Faham. Okey. Saya telah faham. Saya akan faham. Fahamu? Kefahaman itu penting. Al-fahmu. Kefahaman saya jelas. Kefahaman saya jelas. Fahmi. Fahmi. Wadih. Sahih. Saya ukhti Rubi. Tulis. Tulis. Kataba. Kataba. Yaktubu. Kitabah. Kataba yaktubu kitabah. Okey. Saya telah tulis. Kataptu. Saya akan tulis. Yaktubu. Penulisan yaktubu. Itu penting. Kitaban muhim. Masuk alif lam. Itu Al-kitabah. Al-kitabah muhim. Al-kitabah muhimmah. Okay. Al-kitabah muhimmah. Okey, tulisan saya cantik. Kitabi jam. Kitabati jamil. Kitabati. Kitabati jamilah. Jamilah, sah. Kalau sekadar kitab, bukulah. Tapi kalau penulisan, kitabah atau kitabatilah. Mahir. Azahua. Masya Allah. Sebab tu, sorry Ustaz. Sebab tu kita bila kitabah tu, kita kena tulis ta marbutah lah. Ta marbutah. Okay. Kalau kitab, tak adalah ta marbutah. Tak ada. Ya? Okay, terima kasih Ustaz. Tak. Baik, al-an kita cuba masuk madhi mudhari' masdar. Fa'il dengan maf'ul. Sebut sekali eh. Sebut fa'il dengan masuk maf'ul saja. Fa'il, maf'ul. Contohnya macam maf'ul. Macam ni. Saya sebut kan? Kataba yaktubu kitabah. Buatlah. Katib maktub. Katib maktub. Boleh? Dua sekali. Fa'il, maf'ul. Ukti musta'inah. Alimah. Alimah ya'lamu ilm. Alima ya'lamu ilmun alim ma'lum. Ma'lum. Itu syarimah. Jahila. Ya jahalu. Jahal. Jahal. Jahila. Jahila. Ya jahalu. Jahalu. Jahal. Jahlun saya. Jahlun. Okey, seterusnya. Jahlun. Majistun. Jahil. Okay. Jahil. Jahil, majhul. Oh, majhul. Ada mim tu. Majhul. Mesti ada mim. Waktu kalsum. Khalaqa yakhluqu khalqa. Khalaqa. Yakhluqu. Yakhluqu. Khalqa. Khalqa. Okey, sambung. Panjang. Khaliq. Khaliq. Makhluk. Makhluk. Khalaqa yakhluq. Maf'ul. Makhluk. Majhul. Ma'lum. Ukti Nurzia. Kataba yaktubu kitabah. Kataba yaktubu kitabah. Katibun katib maktub. Baik. Ukti Nuraida. Hafizah yahfazu hifz. Hafiza yahfazu hifz. Panjang. Hafiz. Hafiz. Mah. Mahfuz. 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 Baik. Hafiz. Ukhti Azizah. Hamidah yahmadu hamd. Hamidah. Hamid. Hamidah yahmadu, sebut dulu. Hamidah yahmadu hamd. Hamd. Oh, hamd.
Mahmudah. Hamid. Hamid. Oh, Hamid. Apa ya? Hamid. Mahmud. Baik, Bukti Nurma. Fataha yaftahu fatha. Fatah. Fatih. Nah, panjang tanya. Fatih. Fatih. Maf. Jadi maf. Mafteh. Maftuh. Maftuh. Tak apa, kita bagi biasa. Fatih. Maftuh. Maftuh. Bukti Nurzi. Aha. Nasara yang suruh nas. Nasara yang suruh nas. Ya, nasir. Mas. Mas. Mansur. Kayak Ukti Rozi. Aha. Hakama yahkumu hukum. Hakama yahkumu hukmu. Hakim mahkama. Mahkum. Sahih. Kalau mahkamah tu kan dia panggil tempat menghukum. Okay. Mahkamah betul. Mahkamah tu bahasa Arab. Mahkamah. Wakti Arifah. Ha. Fahimah. Fahimah yafhamu faham. Fahimah yafhamu faham. Fahim. Mafhum. Mafhum. Ukhti Rubi. Qasada yaqsudu. Qasd. Fasada yaqsudu. Qasada yaqsudu. Qasada yaqsudu. Qasdan. Qasid. Maksud. Maksud. Dapat. Maksud. Apa maksud? Qasada yaqsudu qasid maksud. Sahih. Lagi, Ukhti Musta'inah. Ha ha. Zakara yazkuru dzikr. Zakir mazkur. Sahih. Ukhti Sarima. Ha ha. Baik. Shahara yasharu shahar. Hasyara yahsyuru hasyar. Hasyar. Okey. Hasyar. Mahsyure. Hasyir. Hasyir. Mahsyur. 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 Baik, ukhti Nurzia, malaka yamliku milk. Malaka yamliku milk. Malik. Mamluk. Malik raja mamluk yang dikuasai lah, hamba lah mamluk. Baik. Tinur Aida. Abada ya'budu abd. Abada ya'budu abd. Mabdi. Panjang dulu. Abid. Abid. Mabud. Ma'bud. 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 Abid yang menyembah, ma'bud yang disembah. Baik, Ukhti Azizah. Qatala yaqtulu qatl. Qatala yaqtulu qatl. Qatil. Panjang. Qatil. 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 Qatil.
maktul. Maktul panjang juga. Maktul. Maktuf. Satu panjang dengan alif. Qatil. Satu lagi panjang dengan waw. Maktul. Maktuf. Oh, tinur mah. Arafa ya'rifu urf. Arafa ya'rifu urf. Aruf. Arif. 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 Ma'rif. Ma'ruf. Ma'ruf. Arif. Ma'ruf. Baik. Ukhti Nuzi. Hamala yahmilu himl. Ataupun hamal. Hamala yahmilu him. Hamal. Hamil. Maf'il. Maf'ul. Mahmul. Mahmul. Hamila yahmalu hamal. Hamil. Mahmul. Baik. Ukhti Ruzi. Daraba yadribu darb. Daraba daraba yadribu darb. Darib. Darib. Mabdu. Madrub. Ukhti Rubi. Nasakha. Nasara. Nasakha. Oh, nasaha. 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 Yansahu. Nasakh. No, nasakh. Nasakh. Nasara. Nasikh. Oh, nasakh. Nasih. Nakh. Mansur. Nasur. Mansur. Mansur. Lalu pun mentat. Okay, mansur. Kalau, orang, kalau belajar tafsir kan, orang kata ayat nasih mansuh kan. Nasih mansuh. Mansuh tu yang dimansuhkan lah. Yang telah di datang ayat baru, ayat lama terbatal contohnya lah. So, nasih mansuh. Saya ukhti Arifah. Mansuh. Tabakha. Ya tubuhu. Tabakh. Arifah. Ya tubuhu. Tabakh. Arifah tak ada suara tu. Kena tekan suara dulu. Touch screen. Lepas tu kat tengok sebelah kiri bahagian bawah. Ambil. Ukhti Arifah. Ya, ni kot. Aduh. Tak boleh buat, tak boleh tu. Baik. Ukhti Musta'inah. Maha. Saya ada. Okey, Ustaz. Baik. Ukhti Arifah. Tabakha ya tubuhu tabak. Tabakha ya tubuhu tabak. Tabih. Bagi bawah. Tabih. Oh, tabih. Matbuhu. Matbuhu. Tengok eh. Fa'il maf'ul. Fa'il maf'ul. Fa'il maf'ul. Kita nak hari ni nak bagi kejap masuk acuan tu. Sahih. Ukhti Musta'inah. Tahara yatharu tuhur. Tahara yatharu tuhur. Tahir. Matuhur. Tahir yang mensucikan lah. Matuhur disucikan. Sahih. Sarimah. Ukhti Sarimah. La'ana. La'ana. La'ana yal'anu la'na. La'na. Ya'ana. La'ana ya'lanu. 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 La'na. La'na. Li. Apa? La'ni. La'ni. Mal'nu. Mal'un. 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 So, makna tak baik lah ni. La'ana ya'lanu la'na. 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 Tu orang sebut mal'un. Mal'un tu kan. Mal'un kena laknat lah. Mal'un tu kena laknat. So daripada la'ana yal'anu la'na. La'na. La'na tu dia telah laknat. Dia akan laknat. Laknat lah. La'in. Orang yang melaknat. Mal'un yang dilaknat. La'in. Seperti huruf asalnya. Lam ainun. Ukhti Kalsum. Rahimah. Yarhamu. Rahmah.
Rahim. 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 Mahrum. Mar. Mar. Marham. Marhum. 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 So rahimah yarhamu rahmah. Rahim marhum. Itu yang sebut al-marhum, al-marhumah itu. Al-marhum. Al-marhum. Daripada rahmah lah maksudnya. Marhum. Yang dirahmati. Sahih. Taib. Ukhti Nurziah. Syaghala. Yashghalu. Syughul. Syaghala. Yashghul. Syughul. Syaghul. Syaghul. Mashghul. Mashghul. Tengok sebutkan ana mashghul, ana mashghul, ana mashghula. Okey, syaghala yashghulu tu sibuk. Dia telah sibuk, dia akan sibuk, kesibukan. Orang yang menyibuk, orang yang disibukkan. Mashghul. Asal dia apa? Syaghala. Syaghala. Syaghala yashghalu. Syaghala. Sain. Sebab tu yang kita sebutkan, saya sekarang busy, saya sibuk, ana masyghul. Maksudnya saya disibukkan, saya banyak kerja lah sehingga saya tu jadi macam tu lah maksudnya. Saya sibuk lah. Taib Ukhti Nur Aidah. Aha. Qabila, yaqbalu. Qabl. Qabila. Qabila, yaqbalu, qabl. Makbul. Makbul. So, kalau sebut doa makbul, okey, terimalah kan. Dia telah terima, dia akan terima penerimaan. Yang menerima, yang diterima. So, doa makbul, makbul. Baik, Ukhti Azizah. Habba yuhibbu hub. Habba yuhibbu hub. Habba. Habbi. Habbi. Ha. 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 Hahib. Mahbul. Mahbub. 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 Mahbul. Mahbub. Merah. Mahbubah. Mahbubah. Mahbub. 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 Orang yang dikasih itu yang dikasihi. Sebab itu kita sebutkan yang akhir mahbub. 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 Ghusala. Yaghsilu. Ghusl. Ghusala. Yaghsilu. Ghusl. Suara. Saud. Latin Sri. Latin Sri kena touch screen dulu. Mute. Unmute. Ghusala. Yaghsilu. Ghusl. Mandi. Maghsul. Maghsul. Ha, satu panjang dengan alif, satu panjang dengan waw. Panjang dengan waw tu waw tu lah masyhur. Maghsul dibasuh maksudnya, dimandikan. Yang dibasuh yang maksud dia, yang maghsul tu yang dibasuh. Yang dibasuh boleh, yang dimandi boleh. Yang dibasuh. Yang dimandikanlah. Baik, Ukhti Nurzi. Aha. Dimandikan. Dafa'a yadfa'u daf'a. Apa dia? Ya. Dafa'a yadfa'u daf'un. Dafa'a. Dafa'a yadfa'u daf'a. Dafi' madfu. Madfu. Bayar maksudnya. Dia telah bayar, dia akan bayar bayaran. Bayar. Yang dibayar. Ukhti Rubi. Aha. Ya. Zalama yazlimu zul. Zalaba. Zalaba yazlimu zul. Maf. Za. Zalib. Zalib. Mazlul. Mazlul. So zalama. Dia telah zalim, dia akan zalim kezaliman yang menzalimi yang dizalim. Zalama yazlimu zul. Zalim mazlum. Ukhti Rozi. Aha. Nazara. Nazara. Nazara.
Nazara yanzuru. Nazr. Nazrun. Nazri. Nazir panjang. Oh, Nazir. Nazri. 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 Manzur. Manzur. So, Nazir. Manzur. Manzur. Lihatlah maksudnya. Dafa'a yarifi. Hai, Ukhti Arifah. Nasara yansuru. Nasr. Arifah, kena unmute dulu. Nasara. Nasir. Mansur. Okey, ya. Ni saya nak bahasa Melayu. Saya nak bahasa Melayu. Saya sebut macam ni. Makan. Dia telah makan, dia akan makan makanan. Yang memakan, yang dimakan. Tolong, dia telah tolong, dia akan tolong pertolongan. Yang menolong, yang ditolong. Ukhti Musta'inah, tulis. Melayu. Bahasa Melayu. Kata, dia telah tulis. Dia telah tulis. Oh, okey. Dalam bahasa Melayu sahaja. Aha, dalam bahasa Melayu. Dia telah tulis, dia akan tulis tulisan yang menulis, yang sudah tulis. Yang ditulis. Boleh, boleh. Ukhti Sariwa, masak. Dia telah masak, dia akan masak, masakan yang yang memasak, yang dimasak. Baik, Ukhti Kalsum. Dengar. Dia telah dengar, dia akan dengar pendengaran yang didengar. Yang mendengar. Yang mendengar. Yang didengar. Yang didengar. So, yang mendengar, yang didengar. Ukhti Nurziah. Aha, baca. Dia telah baca, dia akan baca pembacaan yang membaca, yang dibaca. Ukhti Nur Aida, tahu. Tahu. Dia telah tahu, dia akan tahu. Pemberitahuan. Pengetahuan. Oh, pengetahuan. Yang mengetahui, yang diketahui. Amin. Ukhti Azizah. Aha. Buka. Dia telah buka. Dia akan buka pembukaan. Pembuka yang dibuka. Boleh. Pembuka, dibuka. Boleh. Pendek. Pembuka, dibuka. Atau yang membuka, yang dibuka. Boleh juga. Ukhti Nurmah. Aha. Belajar. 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 Yang belajar pelajaran yang mengajar yang belajar yang belajar yang belajar belajar yang mengajar yang diajar. No, no. Yang belajar yang diajar yang belajar. Yang belajar. Oh, yang diajar. Kan dia telah belajar, dia akan belajar pelajaran. Yang belajar yang diajar. Yang belajar yang diajar. Baik, Ukhti Nurzi. Aha, bawa. Bawa. Dia telah bawa, akan bawa. Bawa. Dia jangan terlupa sekali lagi. Dia telah bawa sekali lagi. Dia telah bawa, dia akan bawa. Pembawaan. Yang yang membawa, yang dibawa. Baik, Ukhti Rubi. Aha. Terima. Terima. Dia telah terima, dia akan terima penerimaan. Ukhti Rubi. Naam. Ya, Naam. Dia terima, terima. Terima. Oh, terima pusat. Dia telah terima bahasa Melayu ni. Dia telah terima. Oh, dia telah terima. Dia sedang sedang menerima penerimaan orang penerima dan orang yang diterima. Diterima. So, boleh pakai orang yang di orang yang yang diterima. Okay. Dia, yang Ras, diterima. Semua sudah ke? Ada lagi? Tak apa. Hai, ilahuna sekat ni saja barakallahu fikum masya-Allah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Itulah susunan dia. Itulah yang apa tadi kan. Kalau masalah barakallahu fikum. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Okay, ada. Masyaallah. Setiap minggu. Masyaallah, masyaallah. Sama je. Siapa dah keluar dah? Tak apa.
Tadi Kak Rozi dah ambil gambar dah. Oh, okey. Baik, syukran. Dah hantar pun. Okey, terima kasih, Kak. Syukran. Syukran. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Ya, Waalaikumsalam. Ya, Akhi. Kaif haluka ya, Ustaz? Alhamdulillah, bikhair. Kaifa halukum? Alhamdulillah. Nahnu bikhair ya, Ustaz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sahlan, ahlan, sahlan. Kaif haluka ya, Akhi? Alhamdulillah, ana bikhair. Alhamdulillah. Datin Nuzi keluar pula. Ya. Ha? Tak, Datin Nuzi sepatutnya ada dalam kelas ni. Dia keluar. Aha. Oh, iya ke? Ha, tak apa, nanti saya boleh masuk balik. Dia lupa ke? Terlupa. Akhi Hamzah. Ya, Akhi. Kuli, kuli usbu. Fakat. Naltaqi. Kuli usbu. Kullah. Mudah-mudahan ilahi itu kullah. Ustaz, ya Allah. Kullah. Kullah usbu' ya, akhi. Ini dipanggil zaraf. Zaraf. Ya, ya. Dan dia bertukar menjadi mudah-mudahan ilahi. Kullah usbu'in. Sahih? Mudah-mudahan ilahi. Kullah usbu' faqat nahnu. Nahtaqi. InsyaAllah. Usbu' qadil. Anda masbul ya akhi. Masbul jiddan. Anda masbul. Sahih, sahih. Ahlan sahlan, ahlan sahlan. Kak Daria tak masuk ke? InsyaAllah, insyaAllah. Ba'da Khalil. Ba'da Khalil. Ahlan sahlan. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Masya-Allah. Nahnu insya-Allah na'mal tadrib fil ism qalilan. Fil ism qalilan. طيب fil ism. Faqat كمذاكرة بعض الاسم ما يتعلق ب في البيت ما يتعلق في السيارات ما يتعلق بالعمل ما يتعلق بالطعام ما يتعلق ب maksudnya benda-benda yang berkaitan dengan rumah, benda-benda yang berkaitan dengan kenderaan, jenis kenderalah, jenis kenderaan, apa yang ada di rumah, apa yang ada di zoo, apa yang ada di hutan, apa yang ada di di sekolah, apa yang ada. So naam, maza mawjud fi albayt ya ukhti musta'ina? Fi albayti mawjud maktabah. Wa maktabah wa kursi. Maktabah tu nak masukkan apa? Meja. Okey, kalau maktabah perpustakaan, maktab meja. Oh, okey. Ya, yeah, ya. Yeah. Sikit maktab. Lagi, maktab. Maktab. Fi baiti mawjud al-maktab. Okey, satu lagi. Cuba buang mawjud. Fi baiti yujad. Cuba buang terus saja. Oh, tak payah sebut. Dia begini. Dia dari sudut nahu. Okay. Dari sudut nahu, dia ada. Mawjud tu itulah dia panggil dia punya dia punya khabar dia. Khabar mukaddam maksudnya fil bait tu'am, fil bait kursi. Jadi sebenarnya gini, al mawjud al-kursi ataupun fi baiti kursi, yani fi baiti mawjud kursi. Dia ada. Kalau dalam i'rab dia ada, tapi dalam percakapan sebaiknya saya kata tak payah pergi ada. Maju. Cuma
maktab. Cuma nak sebut tu dia tak ada alif lam lah. So sekali lagi fi fi baiti. Fi baiti maktab. Maktab wa wa kursi. Wa almari. Wa qalam. Wa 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 apa lagi ya? Banyak benda tu. Katil, katil. Katil. Sarir. Wa sarir. Wa sarir wa wa babun. Wa bab, bimbun wa bab. Wa bab. Wa malabis. Wa bilai. Wa hamam, wa hammam. Wa hammam. Baik. Ya Hamzah. Maza fi maza fi al-madrasah? Al-madrasah. Maza fi al-madrasah? Okay, fi al-madrasah. Fi al-madrasah maktab wa kursi wa pelajar-pelajar. Wa talib. Wa wa idarah idarah wa idarah wa wa mat'am kantina wa wa papan hitam wa sabura sabura wa mudir wa mudir ya guru besar ya ya Haji Ramli. Kalau Pak Gad apa Pak Gad? Wah? Pak Gad. Wah Haris. Haris. Haris ni dia Gad lah. Haris. Okey. Okey. Ustaz, Kak keluar dulu. Kak dah balik. Syukran. Wan. Ya Haji Ramji. Maza mawujud di... في المدينة. في مدينة. سيارة. إدارة. دكان. دكان. سوق. طريق. طريق. Anas, masya Allah. Anas, kalau pelancong kan wasuyah. Apa Ustaz? Kalau seorang pelancong. Suyah. Wasuyah. Wa. Apa lagi? Pusat perniagaan, markas tijarah. Markas tijarah. Baik, jamin. Baik, ukhti. Bangunan Ustaz, bangunan. Bangunan. Wah, satu bangunan bina. Kalau banyak kan mabani. Mabani Ustaz. Mabani. Baik, ukhti Nurziah. Maza mawujud fi Saudiyah? Di Saudiyah, Al-Makkah, Mukarramah. Makkah tak ada alif lam. Makkah, Al-Mukarramah. Okay, untuk seketika eh. Al-Mukarramah tu ada alif lam. Dia sebenarnya Makkah tu pun Al-Makkah juga kan? So, betul lah tu sifat dan mausuf. Walaupun asalnya, kalau jenis sifat dua-dua ada alif lam, tetapi oleh kerana Makkah ni dia dah tak perlu alif lam, betul lah tu Makkah Al-Mukarramah. Makkah Al-Mukarramah. Ma'u Zamzam.
Kalau am gitu kan? Kalau gini cuba wa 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 wa. Wa ma uzamzam wa Jabal Rahmah. Wa Jabal Uhud. Wa Arafah. Wa Mina. Wa orang buat umrah. Orang buat umrah macam mana? Wa wa Al-Masjid An-Nabawi. Wa Al-Masjid An-Nabawi. Sahih. Tayyib ya ukhti musta'inah, maza mawjud fi ghabah? Fi ghabah fi ghabah sajarah. Ghabah tu hutan ustaz ya? Hutan, hutan. Sajarah. Sajarah sajarah. Syajarah, syajarah. Binatang apa Ustaz? Haiwan. Haiwan. Kalau banyak kan? Haiwanat. Tapi kalau tak, kalau kita nak sebut bentuk satu pun okey mula-mula ni. Haiwan. Macam syajarah tadi kan? Asjar contohnya. Sajarah. Haiwan. Okey, sungai. Sungai. Tajri min tahtiha anhar. Nahar. Nahar wa gunung-gunung wa jabal. Jabal jabal satu. Kalau tadilah kita nak sebut satu ke banyak, wal jibal pun boleh, jabal pun boleh. Wa jibal wa lagi ada kan wal jin wa syaitan semua ada. Nah eh nama dia Hans Hamzah. Sahih. Baik ya Ustaz. Maza ya Haji Hamzah, maza mawjud fi matar? Fi matar. Fi matar. Kapal terbang tu, kapal terbang. Airport. Fi matar. Fi matar. Ya Allah, kapal terbang. Ta'irah. Ta'irah ya masa ta'irah wa sayarah wa sayarah wa sayarah tijarah wa bas wa hafilah bas juga lah bas hafilah wa hafilah wa insan. Kalau insan, insan tu satu. Wanas. Wanas. Okay, nas tu pun masih umum. Orang-orang musafir. Wah. Musafirun. Kastam apa kastam? Wajamrak. Kastam tak tahu, Zaid. Wajamrak. Jamrak. Wa jamrak. Wa dukan. Wa dukan. Wa dukan. Wa suq kabir. Suq kabir. Sahih. Sahih. Ya Haji Ramli. Maza mawjud? Maza mawjud fi al-jami'ah? Fi al-jami'ah. Tulab. Tulab. Tulab kan? Betul. Student tulab lah kan? Tulab wa mudaris. Tulab. Tulab tulab mudaris. Mudaris ni biasa. Ni dipanggil pensyarah lah tu kat sana. Wa muhadirun. Muhadirun. Bina wa bina wa bina ataupun wa mabani wa mabani sayarah hafilah dewan
Dewan. Dewan boleh atau satu lagi? Qa'ah. Dewan atau Qa'ah. Library, library. Oh, wa maktabah. Kantin, kantin. Wah, kantin sebut macam mana Ustaz ni? Wa mat'am. Wa mat'am. Mat'am. Tengok restoran, kantin tu dia sebut mat'am jugalah. Tempat makan maksudnya. Padang bola. Wa wa mal'ab. Wa mal'ab. Mal'ab. Mal'ab tu padang mainan dia Ustaz kan? Dia makna luahlah playground maksudnya. Boleh kan? Oh. Boleh jadi mal'ab ni padang bola atau padang apa-apalah. Dia sebut, kadang sebut Maidanul Kura. Maidanul Kura boleh juga. Jamil, Jamil. Baik. Ukhti Nur Ziyah. Mada mawujud fi suq? Oh. Fi suq tijarah. Dajajaj. Lahm. Lahm. Khudrawat. Fawakih. Asas matbah contohnya kan? Asas matbah. Seperti mislu mislu asas matbah mislu arus gula sukar minyak minyak apa zait zait zayata oh zait zait Nah, kalau minyak zaitun kan zait zaitun zait zaitun oh zait zaitun so, zait zaitun minyak zaitun lah zait zait awa galam garam garam apa milh mim lam ha wal milh milh wa milh wa laban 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 tu susu masam ke Ustaz? Laban. Ha? Punya halib, halib. Halib, halib. Halib. Wa halib. Wa kahwah, wa syai. Wa asir, apa? Asir. Asir. Asir jus. Apa-apa jus lah. Buah perahan lah, perahan. Asir. Ain suat, ya roh, asir. Asir limun, asir babaya. So, asir. Sama ada jus yang dalam botol tu ataupun orang perah depan kita tu itu dia panggil asir. Baik, yakfi. Ah, tadi kan milh tu kan? Milhun. Milhun itu garam lah. Okay, ikan masin kan? Samak mumallah. Samak mumallah. Ikan yang dimasinkan. Misalnya ikan yang dimasinkan. Ataupun ikan kering. Samak jaf. Samak, samak apa Ustaz? Jafun. Jaf tu kan kering kan? Jaffa ya jufu jafaf kan. Okey. Isim fa'il tu sama ke jaf ikan kering. So ikan kering lah. Tapi kalau kita nak sebut dalam bentuk ikan masin, samak mumallah. Samak mumallah. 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 Ikan masin. Ikan yang dimasinkan. Yang penting tadilah. طيب ما شاء الله نعم هذا هو طيب اختي مستعينة ماذا موجود في مستشفى في المستشفى طبيب ممرضة سرير و ومطعم وملعب و اوغانساكي ممرض Mumarik tu nurse atau jururawat lah. Marik, marik. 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 Wa marik. Wa
Wasayarah wa utubis wa parit. Sahih. Sayarah tu kan? Kalau dia panggil kan kereta kecemasan tu kan? Sayarah is'af. Sayarah? Sayarah is'af. Ambulan. Is'af. Sayarah is'af. Alif sin. Ambulan. Alif fa. Is'af. So, sayaratul is'af. Ambulan lah. Ambulan. Sayaratul is'af. Okey, tabib jamak dia atibba, kalau marid jamak dia mardha. Mardha. Ada dalam Quran sebut kan wa in kuntum mardha aw ala safarin. So kalau seorang sakit marid, marid mardha. Tapi kalau ramai atau banyak mardha. Mardha. Pesakit-pesakit tu mardha. Para pesakit lah. Para pesakit. Bahasa Melayu kita pun dia ada juga bentuk jamak taruk para tu maksudnya ramailah para guru. Tabib itu jamak apa? Kalau ramai atibba. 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 Tadi sebut mumarridah kan? Mumarridah nurse. Nurse. Tapi laki pun ada juga mumarrid lah. Mumarrid. Mumarrid. Mumarrid lah mumarrid. Kalau kita nak kata kita sakit, ana marid tu betul ke Ustaz? Ana marid. Betul eh? Saya orang yang sakit. Perempuan ana maridah. Ana marid. Oh. Baik. Orang yang disakiti mumarrid. Itu yang disakiti macam Nabi disakiti dipukul apa tu? Kan? Yeah. Daripada itu daripada azza azza yuzi. Dalam Quran sebut fa azza balimazu tak tuzunani kan? Kan Nabi Musa sebut kan? Ya bani Israel lima tuzunani nah. Surah Sof tu. Ya ayuhalladzina amanu. Lepas ni azza yu'zi tu menyakitilah. Menyakiti. Ada ada pun kena sakit, sakit demam, sakit apa tu. Ha, itulah. Kalau nama penyakit, sekadar demam, humma. Humma. Kalau batuk sual. Batuk sual. Sual. Ini sekadar nama penyakit saja. Cuma kalau nak sebut saya kena batuk, ana musab atau musabah bi sual. Ana musabah bi sual, ana musabah bi humma, maksudnya saya terkena demam, terkena batuk. Okey, sual. Musabah kalau, dengan musibah tu ke Ustaz? Kalau musibah tu musibah tu macam isim isim fa'il kan. Kalau musab yang kena yang ditimpa. Oh. Daripada asaba yusibu isabah. Musib musab. Isim maf'ul sorry saya isim maf'ul. Saya di musib saya ditimpa musibah maksudnya ana musabah bisual. Okey pening kepala. Ana musabah bisuda. Suda. Suda. Suda pening kepala lah. Pening. Ataupun disebut juga pening kepala jenis pusing-pusing gitu kan? Ana musabah bi dauran. Dauran. Dauran ni daraya duru tu kan? So pusing-pusing kepala. Dauran. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Atluk makziratan ustaz. Assalamualaikum akhirah. La basa la basa. Masya-Allah. Aina kuntum? Kifahalukum? Alhamdulillah ni bikhair. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tengok ni dalam kelas nak tanya ni. Kita selalu dalam kelas kena tanya. Aina kunti? Dia tanya gitu je. Ha, jawab. Aina kunti? Ana. Jawablah kuntu. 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 Hal. Kuntu fi amal gitu ya. Ana kuntu fi amal. Kuntu fi amal. Masya Allah. Tak kerti pula nak cakap lah dah. Sebab Arab dia sebut ini. Indihan dia say. Ha? Kuntu fi hal. Kuntu. Tadi awak di mana? Kalau biasanya dulu-dulu kan ustaz tanya aina kunta, kita jawab kuntu fi hammam. Itu jawapan makruf lah tu. Ustaz indi hal kulla yaumil khamis ustaz. Masya-Allah. Mashghul. Mana nak kata? Mashghul.
Itulah kalau macam mana nak kata kelas kita tak boleh tukar waktu lain Ustaz eh? Boleh je. Masa banyak. Tak boleh, kita tak boleh. Saya tak boleh. Itulah yang lain tak boleh. Dah cantik lah. Baik. Tadi macam mana tadi sampai mana kita tadi lupa dah apa latihannya. Yang bahasa. Di hospital. Ya Sar Allah. Di hospital. Nama penyakit lah. Penyakit. Asma'u al-amrad. Kalau kencing manis. Kalau kencing manis kita sebut kencing manis. Arab sebut sukar gitu. Sukar. Ana musabah bisukar. Musabah bisukar. Ana musabah bisukar. Saya terkena kencing manis lah. Saya ditimpa musibah. Sukar. Kalau darah tinggi kan, doktor dam. Ataupun bi irtifa. Irtifa ni, fahamlah tu. Ana musabah bil irtifa. Yani irtifa ad-dam. Tengok lah cara nak sebut irtifa tu kan, ada alif lam. Meninggi. Meninggi apa? Darah lah. Tapi kalau kita nak buat mudah-mudah fi'lai, irtifa ad-dam. Ad-dam. So, irtifa ad-dam. Ataupun tekanan. Dagtu dam. Dot. Dagtu. Dagtu. Dagtu dam. Dagtu dam. Tekanan. Tekanan darah. Dagtu dam. Dagata yadgatu tu kan? Dagata yadgatu itu tekan. Tekan suih macam setengah orang Arab dia sebut tekan suih tu, tekan suih, tekan suih, tekan suih. Idghat. So dia so dagata lah. Okey, rasa nak nasi Arab satu jenis tu dia sebut madghut. Rasa nak kita duk makan mandilah apa tu ada satu nama nak dalam jenis-jenis nasi tu. Madghut. Maf'ul lah tu, maf'ul daripada dagata lah, dagata. So dia macam dalam press cooker kan, so pressure cooker tu ha, so dia masuk madghut. Jadi kadang-kadang kita makan nasi mandi, nasi madghut, nasi apa entah lagi lah Arab punya. Madghut ditekan lah. Ditekan. Yang jenis ditekan dia macam dia pressure cooker tu lah. Saya rasa tu lah kot. Oh, pasal dia pressure tadi tu. Pressure. So, pakai pressure cooker. Madghut. So dia tanya madghut. Mandi? Mandi pun semua sekarang ni dia buat semua moden punya. Sebab mandi betul-betul dia tanam dalam tanah kan. Dia pakai arang tu. So sekarang nama je lah. Cermin. Taib. Ras. الآن نأتي أختي ستي خضرية نحن كنا أخذنا ماذا موجود في الأماكن